ucapkan assalamualaikum irfan. waalaikumsalam warahmatullahi. Boleh update kita pasal uh, apa? Ah uh, Palestin ni. Huh? Boleh update sikit. Ini hari kita punya peserta semua dah balik. Katanya uh, uh, the second wave uh, flotilla is going there. Ah right? uh, yes. Freedom freedom for flotilla. Uh, second mission esok uh, Minta entahlah mission macam lah sebab dia orang akan masuk zone merah pukul 5 petang. Batu Malaysia oh, oh, lima betul so, uh, so kita orang Expectation Interception Akan berlaku malam esok I see oh. uh, So uh, Be prepared lah Esok uh, And tadi Kita baru dapat makluman Daripada kerajaan Arab Saudi Yang diorang berjaya Bawa masuk Batu kemanusiaan Ke Gaza Alhamdulillah -10. Alhamdulillah Alhamdulillah Syukur uh, Jadi Saudi, Saudi hantar bantuan eh tuan-tuan dan puan kepada siapa-siapa yang menghina Saudi, menghina Arab tak buat apa-apa tak. Dia ada bagi bantuan. Irfan, tolong cerita Irfan. Uh, Azharu tolong tutup mic. Kita bagi Irfan cerita. Okey. Dia ya, macam ni, a uh, kadang-kadang cara negara Arab membantu Palestin adalah luar daripada apa yang kurang fikir sebab saya tahu ramai orang Malaysia ni dia kalau boleh dia nak kita ni guna tindakan ketenteraan. Hmm. Kalau boleh kita nak stop US nak stop dengan dia orang ni dengan ketenteraan. Gitu kalau boleh. Hari ni juga hantar tentera turun. Hari ni juga bakar Tel Aviv kalau boleh. Mm. Tapi uh, kalau korang discover balik sebenarnya negara Arab ni dah banyak gila membantu Palestin sebenarnya daripada dulu. Yeah. Dia orang pernah turun perang tiga kali kot untuk Palestin. Kalah. Uh, dia orang kalah tiga kali betul-betul. Ah hmm, hmm. uh, perang 67 70 uh, 48 67 73. Okay. 1948 1948 1967 1973. And sekarang ini pun sejak negara-negara uh, Islam Arab lah lagi-lagi dia orang dah start makin kaya sebab minyak. Banyak bantuan yang dia orang hantar. Ah uh, latest uh, macam contoh UAE. UAE itu dia orang bantu seribu kanak-kanak, dia orang bagi prostetik tau. Prostetik yang paling mahal. Hmm. Prostetik yang paling mahal yang memang dah sepenuh sepenuhnya kerajaan UAE. Uh, Arab Saudi uh, latest ni baru bawa masuk bantuan kemanusiaan. Uh, Jordan menumpangkan dah lebih daripada 500 ribu dah uh, rakyat ha, uh, Palestin uh, daripada diorang diusir dulu. Uh, Mesir pun sama. So Lubnan siap ada penempatan lagi perkampungan Palestin lagi dekat Lubnan. Ha, dia orang ada satu perkabungan tu memang lu benar bagi bebas korang memerintah lah macam Palestin tapi dekat kampung tu. Hmm. So nak kata negara Arab tidak membantu langsung tu salah lah. Salah lah. Tetapi ha, dengar negara tu. Arab should doing do it more. Yes. Yes. Ah, ha, kalau negara Arab kalau korang kata oh, negara Arab tak bantu langsung. Ha, salah. Itu memang salah. Ha, kalau kalau kata negara Arab kena tolong lebih lagi. Ha, itu yes. Sebab negara Arab is already done a lot. Kalau korang tengok bantuan-bantuan kemanusiaan yang dibawa masuk ke Gaza melalui UNRWA UNRWA ni adalah agensi BBB yang utama kalau kau tengok antara penderma-penderma tertinggi dia adalah negara-negara Arab macam Arab Saudi hmm. macam Qatar macam UAE diorang menggunakan duit-duit minyak diorang Oman yang untuk membantu Palestin secara macam tu tetapi diorang tak boleh nak memilih keadaan perang sebab diorang dah pergi tiga kali and diorang kalah hmm. and kalau korang nak pergi, and saya tahu ramai dari Malaysia kalau boleh kita nak perang sekarang ni kalau kau nak perang Saya pesan siap-siap Kalau kita nak perang Kita kena menang kali ni Betul We cannot afford another lose Because kalau kita Kalau kita uh, Lose uh, Kita akan tertinggal lagi di belakang Kita akan lagi jauh tertinggal daripada negara haram hmm. And lagi satu Bantuan-bantuan uh, ni macam saya cakap tadi lah Ia tidak dijangka Macam hari tu ha, Semua tahu kan Biasanya Maksud Tuan Salim pun tahu kot uh, Serangan dekat Qatar Tahu kan Ya yeah, betul Betul Haa ee uh, HNI yang menyelamatkan kepimpinan uh, Hamas dekat sana adalah spy Mesir dan Turki. Oh. Ah, uh, mereka sempat bagi last minute information dekat sana sebab dia orang dapat tahu yang negara Arab nak attack and dia orang dapat lepaskan diri. Alhamdulillah bagus ah, ya? So, ah, So amat. Sesuatu saya cakap Kadang-kadang bantuan-bantuan ni Dia tak datang macam yang korang nak ah, ha, Dia tak datang macam korang Aspek ketenteraan ke hmm. ah, ha, Dia bantuan macam tu Tapi bagi saya Itulah Apa yang Turki dan Mesir Buat tu penting Sebab Kalau lah kata negara, Israel berjaya bunuh Diorang dekat Qatar waktu tu Technically Gaza tak ada pemimpin Ah, betul lah, betul betul betul. Ah, rasa takde mengit betul sebab waktu tu yang ada kat sana Dr. Khalid Al-Hayya, Musa Jabarin, hmm. Khalid Mishal, itu semua top top rank punya ah Hamas punya pemimpin tu. Yeah, yeah, yeah. Kalau waktu tu Israel berjaya bunuh teknically mati, hmm. habis semua Tapi alhamdulillah ah uh, spy Turki dengan Mesir diorang dapat tahu uh, uh, So, diorang bagi information, diorang cakap uh, akan ada serangan ni. Diorang uh, minta tolong stemail lari dan akhirnya diorang dapat lari. Hmm. So uh, sebab tu saya kata kadang-kadang apa yang negara Arab bantu dan Tuan Si Ari pun dah eksperimen kali dah. Betul, banyak uh, kali. Tuan Si yeah, bukannya yeah. Saya Tuan Si hari saya rasa dia tak berbuih dah mulut cakap kat orang Malaysia tapi orang Malaysia ni dia nak dengar apa yang dia nak dengar kan? Bukan yeah. semua orang lah. Bukan semua. Masalahnya because kita ada satu grup yang baru kita kesan ni uh, yang makin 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 galak sekarang ni. Memang dia dah ada lama Irfan. Tapi makin galak sekarang ni 8200. Hasbara. Hasbara tu. <laughs> Itu yang mengasuk rakyat Malaysia semua Eh benci Arab Benci Arab Arab tak boleh pakai Jadi kita kena dengar banyak pihak Kita kena dengar ZR, ZRA ni dia cerita ni Irfan ni semua Dia ada info first hand ZRA tu dah, dah merantau satu dunia dah Mula-mula saya pun marah sebab saya bergaduh dengan gomor Saya nak bergaduh dengan ZRA Saya kalau jumpa tu Haji saya nak salam cium tangan dia tau ha? Pasal apa terpengaruh Tapi rupa-rupanya dia adalah satu orang yang betul-betul berilmu dan betul-betul hebat Bukan calon-calon orang tu, bukan aku nak puji Zainari, bukan tak. Tapi dia memang hebat. Tapi bila kau tengok cara bila gomo cerita, gomo entah. Zainari kau tengok lah kau orang compare lah no ilmu gomo dengan Zainari. Ya Allah langit dengan bumi lah. Gomo ni bawah tanah lagi bukan bumi bawah tanah tu. Weh Zainari, Zainari tu jangan <coughs> jangan lah dia ilmu dia tinggi. Ah ha, kalau nak argue tu fikir dua kali lah. Ha. Betul. betul. So, ah ha, so macam lagi lagi geopolitik sebab dia bukan baca kat dia bukan baca kalau kau tengok buku-buku yang dia recommend dekat korang orang. Dia bukan baca buku-buku yang sekadar basic-basic knowledge ni, dia baca buku yang deep-deep tau yang dalam-dalam. The high level knowledge. ni betul. Dia tengok video ha, dia. Baca deep. Imam Syafi'i tu je dia ah. Wow. dah baca berapa buku. Ya. Yep. Baca pasal geopolitik dia dah baca berapa buku. So, At least respect his knowledge lah ha, ah yeah, macam tu Tidak yeah. salah berbeza pandangan politik Betul Tapi respect the knowledge Ah ha, lagi-lagi tuan CRA kan Ya yeah, betul Betul uh, Sebab saya tadi One reason kenapa saya masuk Ah uh, live ni Sebab saya tahu tuan Salim akan murah pasal Haa uh, Abang Gumo Sebab tadi Saya dapat banyak komen daripada Diorang-diorang Dekat ni Diorang tanya saya pasal Papa Gumo dengan CRA ah. Macam dia, ah, dia, dia, nak pergi lawan adik. dengan ZRA Ilmu kau Kau sendiri nak sebut Nak sebut perkataan English Untuk lepas tu kau pakai nama se Kan You can't even pronounce Al-Quran Kau sebut Al-Quran Come on lah Gomo Tengok cermin lah Takut cermin pun pecah Please lah sedar diri Dan tadi saya keluar Buka cerita pasal uh, Yusof Yusuf Router dengan DP hubungan ni Benda tu sesuatu yang perlu kita fikirkan Yang perlu kita tengok Ya Kita kena fikirkan dan kita tengok Masuk ha, so, macam itulah saya. Terima kasih. Tadi, Irfan. Macam, oh, saya tadi macam orang tanya-tanya macam betul ke apa gomo cakap ni? Saya pun macam blank macam eh macam mana nak jawab ni? Sebab saya tengah fokus update dekat flotila kan. Hmm. So tak dapat nak macam check betul-betul lagi. Ah oh, ha, di, dia, dia dia tutup dia tutup oh, saya Dia kata ZR ni apa dia tahu? Dia gomo nak lah bagi tahu dia lebih hebat daripada ZR. ZR ni apa dia tahu? Jadi aku nak tanya kepada Irfan, logically lah eh bila orang tak tuduh kau 8200 Orang hanya menceritakan Secara general 8200 Hasbara ni Kenapa engkau yang melompat? Uh, sebab sebenarnya 8200 ni Asalnya orang membahan je Sebab uh, Okay untuk manumannya saya bagi sedikit info lah Okay unit 8200 ni adalah unit yang betul eh Ya yeah. Ini yang betul tau Dia yeah. bukan main-main Cuma bukan. orang kita buat troll <laughs> Orang kita biasalah kaki membahan mm. Tuan Zalim pun tahu yeah. Orang no, kita yeah. kaki membahan So 8200 ni adalah satu unit khas Di bawah IDF punya spy Dengan? Dia panggil Aman mm. Okay dia panggil Aman uh, uh, um, uh. So ID, uh, unit 8200 ni adalah unit paling besar dalam Aman betul. Unit spy paling besar Dia punya tugas dia adalah Salah satunya adalah untuk mengawal naratif media Ah, uh, Mishkel dia, dia ada dia ada banyak tugas tapi hmm. tugas utama dia adalah mengawal naratif media untuk memastikan media-media memihak kepada Israel. Ya. Ah, uh, so that's why that's why orang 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 bahan-bahan uh, tu dekat social media orang kata, "Oh, ni masih geng-geng kosong ni." Hmm. Yang dok, yo yang dok komen-komen anti-anti global smooth flotilalah. Ya, yeah, ya, yeah, ya. Yeah, so, ah, yeah. uh, so 8200 ni kalau kau nak tahu dia ditubuhkan pada tahun 1952. So dia dah involve lama dah Dia dah terlibat dalam perang Arab Israel tu ketiga-tiga perang dia involve hmm. Aa, dia punya tugasan dia adalah signal intelligence Signal intelligence ni perisikan isyarat Maksudnya dia akan fokus untuk tapping communication Control narrative media Hack hack orang Defend cyber hmm. aa, Dapatkan information melalui gadget-gadget Ataupun teknologi aa, Itu tugas dia So itu dia punya tugas Dan yes. untuk maklumat Tuan Salim Dengan semua orang yang ada dalam ni 8200 adalah unit utama yang pantau setiap pergerakan rakyat Palestin dekat Gaza dan tepi barat. Dia adalah unit utama. Hmm. Uh, dia orang pakai ni lah CCTV, pakai phone, dia orang masukkan spy punya ni dalam phone untuk dia pantau pergerakan rakyat Palestin lah. So yeah. rakyat Palestin tu walaupun dia orang nampak bebas bergerak sebenarnya dia orang dijajah sebab dia orang tahu pergerakan semua ke mana dan sebagainya. Uh, so um, The, uh, so unit adalah unit wujud. Ah uh, unit ni dia dipimpin oleh seorang ko, uh, pegawai berpangkat Brigadier general dan seorang timbalan ber, uh, pegawai ber, berpangkat lieutenant colonel. Ah uh, so hmm. kalau kau orang kata oh 8200 tak wujud. Ah uh, salah. 8200 ada wujud unit ya ini. Wujud dengar tu. Tentu uh, ada apa, apa siapa dekat YT ni kalau tak tahu Irfan U boys adalah seorang Uh, satu grup dia dengan kawan-kawan dia semua akan update kita pasal Palestin dekat X, dekat TikTok, dekat mana-mana platform media sosial tentang apa yang sedang berlaku dekat Palestin apa semua. Ya. Yeah? So dia ni seorang yang betul-betul kita dah verified dan memang kita tahu dia memang apa yang dia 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 share adalah semua benda yang sahih. Dia benda tak sahih dia tak share. Dia bukan macam gomo, dia cerita pasal ramalan sebenarnya semua, okey. So, tuan-tuan dan puan, ini malam kita nak bagi tahu 8200 memang wujud. Soalan aku lagi sekali kepada Walabot dengan kepada Gomo, kenapa kau nafikan 8200 tak wujud? Why? Okey Irfan, Irfan tengah engage tu. Ha, saya nak tanya. Brigit lah, ya. Ya, Irfan, silakan. Uh, uh, yelah dia Brigade tu sebab dia bergerak secara dalam anggota yang besar Sebab 8200 ni dia 5000 orang dia punya jumlah ke kekuatan dia ah, ha, Kekuatan dia 5,000 orang Mana dia nak rekrut siapa-siapa dia nak ambil Siapa dia nak ni lah uh, ah, yeah. Ya secara internal yeah. Dia orang ambil biasanya ah, uh, uh, Anggota yang berusia 18 ke 21 tahun Oh ok ok ok, okay. Ah, uh, maksud, Sebab ialah main social media ni kan Anak-anak muda yang bawa hmm, betul, And So betul. dia ah, uh, komputer-komputer ni anak-anak muda yang bawa So biasanya negara haram dia akan ambil yang muda-muda Eh -muda. kebanyakan daripada diorang ni Memang lepas diorang habis kerahan tentera Diorang akan bertugas dekat company-company IT yang besar yang dia 8200 ni. Lah. So hmm. uni 8200 ni bukan calon-calon uni. And kalau nak kata tak wujud tu salah lah Sebab dia orang memang wujud dah sekian lama dan dia orang terlibat dalam tiga perang lawan negara Arab yang di mana dia orang menang. Dia. Ah yeah. ha, yeah. 8200. Ha, so jangan jangan pada rendah pada intel lah 8200 yeah. ni. Ha, dan saya bagi tahu tadi yang bila dia cakap 8200 tak wujud tu, kita risau pasal apa? Kita tahu Gomo ada hubungan yang sangat akrab dengan Yusuf Router Yusuf ni adalah pencipta The one and only Malaysian Who stand untuk negara haram Betul tak betul? Itu hakikat Jadi kenapa dia pula melompat? Kenapa dia melompat kata 8 tak wujud? Sedangkan Zaid R.A. Irfan YB Wira dan ramai lagi Korang boleh google daripada 2023 dah wujud dah benda tu Why? Kenapa kau yang kata tak wujud benda tu? Ini satu benda yang kita kena kaji Dan kita kena siasat tuan-tuan dan perempuan Ha Irfan? Wow! Ah, siasat tu saya kat Tuan Salim saya Ya, yeah. kita kena siasat Saya nak minta orang netizen ni kau jangan main, -main Irfan Dia rasa siasat-siasat boleh jumpa tau Ha, hebat kau oh, netizen Kau tengok gaya kan sana Aku kena, macam mana aku kena Dulu kan nak kena ekspor celaka betul Rumah alamat semua kena Arami betul Hampa tak pernah kena ah, ha, ini Ha, ah, ini Irfan pun nampak Macam mana walano-walano ni Dia pun tutuh aku Rumah aku Alamat aku IC aku semua keluar Habis Bogeh semua tapi aku relax je Aku tak emo pun Aku cakap tak apa lah Nak buat macam mana kan Itu biasa lah tu, tu. Lantak lah Aku tak marah Aku tak dendam pun Tapi kenapa Kenapa bila orang cerita 8200 Kau yang datang jadi hero Dan kau menafikan benda terwujud. wujud Ini semua mengarut Lepas tu kau membabi-babikan pula Tuan Haji ZRA tu Why? Kenapa? Ini persoalan yang kita kena cari Tuan-tuan dan puan Eh? Haa